Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim memberi jaminan akan bertemu dengan semua syarikat e-hailing dalam masa terdekat. Ini bagi membincangkan isu berkaitan kadar upah pengambilan dan penghantaran yang dikatakan semakin rendah. Okay, bagi saya satu minggu, saya akan panggil semua e-hailing company. Saya akan jumpa di pejabat Perdana Menteri. Bagi saya tempoh satu minggu, saya tetapkan masa, saya jumpa dia. Saya nak sampaikan pandangan saudara bahawa rate itu terlalu rendah. Beliau ditemui dalam program Temu Anwar Selangor X Belia e-hailing di Petaling Jaya.